Mana lebih afdal, laki-laki meminang atau wanita meminang laki-laki? Baik, soalan terakhir. Zaman Nabi SAW, Khadijah dia tengok Rasulullah ni menega jujur, dia tanya orang, keseng pun tak tipu, tak ketek biti. Tak, budaknya baik apa semua, tak. Dia pun kenang. Kenang. Patutnya dia meminang. Ha, jadi dia beritahu hasratnya itu, maka pihak laki-laki, tak apa? Ja'far radhiyallahu an yang buat kira. Nah, jadi buat kira, Nabi masuk minang. Asal ceritanya, pihak perempuan yang minat dulu. Ha, jadi kalau kita boleh, hak puan kenang ke hak lelaki boleh. Tapi jangan hak puan mari rombong meminang pula umur hak lelaki. Beritahulah hasrat, bila setuju molek, biar hak lelaki masuk minang. Jadi asal hasrat daripada pihak perempuan. Boleh. Hak istilah pergi cari timba, tohuk dalam telaga tu. Ha, ha, kerana Nabi kata, iza ja'akum man tardawna dinah. Nampak? Fazawijuh. Bila datang seorang laki-laki kepada mu. Mana mu ada anak puang. Laki-laki tu comel agamanya. Bukan comel makna ustaz. Semayang lima waktu. Taklah pakai rata tekuk. Taklah luar pendek. Mana okey dah lah. Walaupun kerja jabat, kerja swasta. Agamanya comel. Ada pergi surah juga. Tak pergi anak malam pun seminggu dua kali dengar. Fazawijuh. Kahwinkan dengan anak perempuan mu. Maknanya, jangan... mana tak betul lah kalau kita kata pihak laki-laki yang buat mula, pihak perempuan yang buat mula, jadi tak pakan. Tak. Cuma kalau pihak perempuan yang nak ke pihak lelaki, nyatakan hasrat, banding jadikan wakil daripada pihak lelaki. Itu maksudnya.